بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله براج معا ينصي كسهي دي الورسانة من يوكم بساطة جامعة إسلامية سنغبورة الحمد لله بسبب كتب من جاء الله سبحانه وتعالى kita sekarang berada di satu per tiga akhir ya, di bulan Ramadhan yang mana kita berada pada sepuluh malam yang terakhir dan insyaAllah mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita dalam usaha ini dan ibadah kita kita mendapat khidmat Allah SWT segala mana kita diterima oleh Allah SWT insyaAllah ya. jadi para jemaah yang saya kasihi saya telah terangkan banyak sekali kisah-kisah sahabat antaranya saya Hamzah bin Abdul Muttalib سيدنا عبد الرحمن بن عوف سيدنا سعد بن ابي وقاص سيدنا مصعب بن عمر سيدنا ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه dan ini yang terakhir yang keenam insyaallah سيدنا جابر بن عبد الله الانصاري جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنه adalah seorang sahabat Nabi SAW termasuk juga bapaknya Abdullah. Jadi ada dua watak kat sini. Satu Jabir, yang satu ayahnya Abdullah. Ya, uh, Jabir dan Abdullah juga keduanya itu masuk Islam dan menjadi sahabat yang mulia di sisi Nabi Muhammad SAW. Jadi uh, Jabir ni tuan-tuan, dia masuk Islam masih muda lagi. ya Masih muda lagi dan beliau uh, pada waktu Perang Badar eh, dan juga Perang Uhud, Ayahnya Abdullah ni tak izinkan beliau ikut serta pergi perang. Ah uh, maknanya ayahnya ikut serta perang Badar dan juga perang Uhud. Maka Jabir ni diminta oleh ayahnya supaya jaga rumah. Sebab dia masih budak lagi, dia masih muda lagi, ya. Uh, dan kenapa pasal Jabir ni dia ada 10 adik-beradik. Dia ada 10 adik-beradik, satu dia seorang saja yang lelaki, yang lagi 9 itu perempuan ada uh, ulama kata adik-adik lah a uh, perempuan eh okey jadi uh, sayyidina apa Abdullah tu uh, si Abdullah yang ayah kepada Jabir ni dia pergi perang dalam perang Badar dan perahu dia minta uh, Jabir duduk di rumah jaga di eh jadi uh, dalam perang Badar ni Abdullah ayahnya Abdullah bin Amr bin Haram ya Abdullah bin Amr bin Haram itu ayah kepada Sayyidina Jabir bin Abdullah dua-dua sahabat maka uh, dalam uh, Perang Uhud, sebelum pergi Perang Uhud tadi tu, uh, Jabir ini diminta oleh ayahnya, diwasiatkan oleh ayahnya. Pasal ayahnya ni orang mukmin tuan, tuan Dia ada sifat macam uh, firasat. Ya, walaupun ada satu hadis, Ittaqu firasat al-mu'min, fa'innahu yanzuru binuri min qalbi binuri qalbihi ya aku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ini mengatakan ambil kira ambil berat tentang firasat seorang mukmin kerana orang mukmin tu melihat daripada cahaya daripada hatinya. Ya. jadi tuan-tuan, benda ni tuan-tuan, walaupun hadis ni tak berapa kuat, hadis dhaif ulama kata, okey. Uh, tapi kita nak katakan kemungkinan ada ada benarnya sebab orang mukmin ni dapat rasa. Allah beri dia rasa. Ya, yang dia rasa rasakan yang dia ini dalam perang Uhud dia akan gugur syahid. Ya, dia akan mati syahid. Jadi dia pesan pada uh, anak dia Jabir bin Abdullah ni, bahawa dia ni minta tolong anak dia supaya jaga adik-adik dia yang sembilan orang perempuan ni kalau dia syahid, bapa dia syahid ya. Eh? Abdullah bin Amr bin Haram ya. Dan kemudian bapa ni pun ada hutang. Ada banyak hutang dengan orang-orang Arab dan ada hutang dengan orang Yahudi. Jadi minta tolong anaknya yang diharapkan harapkan supaya dapat selesaikan segala hutang-hutangnya. Maka Jabir dalam hati kecil ini mengatakan mudah-mudahan bapa dia selamat dan uh, tak mati syahid ataupun maknanya boleh berterusan kerana kalau bapa dia mati syahid dia akan menghadapi banyak kesukaran kerana dia menanggung menanggung uh, tanggungjawab yang besar ya uh, sembilan adik-beradik bukan benda yang ringan bukan benda yang mudah ya uh, maka pada waktu itu bila ayahnya pergi berperang kita faham bahawa perang Uhud ni ada dua ada dua bahagian pertama orang Islam menang dengan apa dengan mudah kemudian bila Jabal Rumat, orang-orang uh, sahabat-sahabat yang dari yang pemana di Jabal Rumat yang Nabi placekan kat sana, tempat kat sana mereka lupa mereka turun dan kena counter attack dan mereka kalah, ya. Nah, itu jadi yang jadi kucak kacir yang mereka maknanya menghadapi masalah lah. Jadi ayah Jabir ni Abdullah bin Arham uh, Abdullah bin uh, Abdullah bin Amr bin Ibn Haram, ya. Beliau ni uh, telah gugur syahid even sebelum perang sebelum bahagian kedua. Maknanya bahagian pertama yang orang Islam menang tu menang mudah tu bapa aja sudah gugur syahid ha, ya maka bila Jabir mendapat tahu beliau sangat sedih ya sangat ha, sedih pun bahasa berbeza banyak sebab-sebabnya tapi Rasulullah mengatakan bahawa ha, ayahnya ni mendapat satu kelebihan bila dia wafat tu mati syahid itu dia diangkat sedang diangkat dan begitu tenang oleh Allah Subhanahu Wa Taala menuju ke syurga dan beliau diberi kelebihan dapat uh, berhubung langsung direct kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi antara apa hubungan yang dapat beliau berbual dengan Allah Taala secara direct setelah, setelah wafat, ya ini tak sama dengan Nabi Musa as. Sebab Nabi Musa masih hidup dapat berbual direct dengan Allah. Tapi bapa Jabir ini Abdullah bin uh, Abdullah bin Amr ibn Harami dia dapat berbual dengan Allah direct setelah dia mati syahid, ya. Maka dia minta kepada Allah, Ya Allah, boleh tak balikkan aku sekali lagi aku nak mati syahid sekali lagi kerana indah dan manisnya nikmatnya mati syahid ha, itu dia ya maka Allah berfirman pada beliau bahawa tidak boleh ya baru memang Allah jadikan manusia ni roh mereka one way traffic dan masuk alam barzakh tak boleh patah ke alam dunia ada ha, cuba dia minta kepada Allah boleh tak ya Allah kau tolong bagi tahu kepada anak aku bahawa aku ni selamat kat sini aku aman aku bahagia ke alam barzakh ni Jangan risau, jangan takut, jangan jangan bimbang pasal aku kat sini. Maka Allah izinkan, maka Allah bagi tahu, hantar malaikat Jibril bagi tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam memberitahu kepada Jabir bahawa ayah kamu selamat, ayah kamu Aman dia mati syahid insya-Allah. Jangan risau. Maka lega hati uh, uh, Jabir bin Abdullah ni ya. Okey. Jadi setelah Jabir bin Abdullah ni uh, ayahnya wafat mati syahid, ayahnya itu ditanam dengan sahabat karibnya Okey, kemudian lepas 6 bulan atas sebab-sebab yang tertentu beliau gali balik, ya. Beliau gali balik dan beliau dapati jenazah ayahnya tadi tu masih lagi macam baru saja ditanam. bahkan dikatakan dalam satu riwayat ayahnya mayat ayahnya tadi tu dia, dia memegang luka yang ada dekat muka muka tadi dia pegang bila dilepaskan masih keluar lagi darah yang daripada pipinya tadi tu subhanallah ya dan bau darah tersebut lebih harum seharum bau, bau haruman kasturi. <coughs> ini hebatnya orang-orang yang mati syahid subhanallah ya. Ha, jadi ini satu pak kita tekan-tekan dia ditanam ya 6 bulan uh, di, 6 bulan di, yang dikorek balik tapi ada satu lagi ruat kita kan lepas 46 tahun digali balik. Ha, nanti saya ceritakan ya. Okey jadi Jabir bin Abdullah ni bila dia hidup satu masa dia pernah berjalan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu ekspedisi peperangan ya beliau ni nampak mukjizat Nabi Muhammad SAW banyak kali antaranya dalam satu ketika beliau berlayar dengan Nabi SAW beliau naik unta unta beliau ni adalah unta yang lemah macam ibaratnya kalau kita jalan dalam satu konvoi ya ada banyak kereta Mercedes ada kereta BMW ada kereta Porsche ada kereta Lamborghini Ferrari sebagainya tapi kita ni bawa kereta yang maybe kita yang dah lama dah COE yang dah 20 tahun lah kan ya? ada banyak dia punya rewel gearbox pun dah rosak mungkin jalan apa uh, macam uh, terhalang-halang ya. mungkin mungkin uh, apa dia punya bateri dia punya dia punya apa benar-benar uh, e uh, berkaitan enjin tu sudah banyak yang, yang yang, yang sudah tidak baik ya jadi slow dan tertinggal di belakang ya jadi nabi sangat nampak siapa yang kat belakang tu yang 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 hujung sekali itu maka berkata itu adalah Jabir bin Abdullah ya Rasulullah ya itu untanya maka Nabi SAW pun berhenti dan panggil Jabir uh, tengok pada untanya kerana kenapa kamu lambat sebab unta saya sudah lemah ya Rasulullah maka Nabi SAW ambil satu kayu ya yang tempat untuk menjadi penunjuk pada unta maka Nabi SAW ketuk pelan-pelan ketuk sikit pada unta tersebut dengan mukjizat dan izin Allah SWT Jabir mengatakan bahawa unta aku menjadi unta yang paling baik dan juga serta-merta berubah jadi bertenaga dan jadi kuat. Ha, ini dia. Maka Nabi SAW ada niat satu. Dia nak tolong Jabir bin Abdullah ini. Ya. Jadi dia katakan Jabir, Jabir, ha, maksudnya lah, eh, wahai Jabir, jualkan unta kamu pada aku. Aku nak beli. Maka Jabir kata, Ya Rasulullah, takkanlah aku nak jual unta aku dengan kau, Ya Rasulullah ada macam kalau kau nak aku bagi saja Rasulullah tak apalah aku tak nak aku tak akan tak mampu nak jual ya maka Nabi SAW kata tak mau aku tak nak ambil aku tak nak aku tak nak kau hadiahkan aku aku nak beli dan akhirnya dalam riwayat kata 25 kali Nabi SAW ulang benda tu ya jadi Nabi SAW kata baik aku offer kamu satu harga kamu setuju tak maka Nabi SAW offer satu harga maka Jabir bin Abdullah setuju bila setuju mereka letak akad maka berlakulah Maka Nabi SAW panggil Bilal bin Rabah untuk bayar Jabir bin Abdullah ni daripada duit Nabi SAW yang dipegang oleh Bilal. Sehingga so, Nabi Bilal bin Rabah RA. Jadi bila dia bayar tadi tu, maka dah jadi milik Nabi SAW. Maka Jabir minta izin dengan Nabi ya Rasulullah. Dia dah jadi milik kamu. Rasulullah boleh tak aku minta izin aku tunggang sampai Madinah nanti aku kasih kau balik. Uh, aku kasih kamu balik ya Rasulullah. maka Nabi kata tak boleh masalah, Silakan. Okay. maka, tapi Nabi Nabi bergurau dengan dia. Nabi kata, wahai Jabir, jangan lupa siapa pergi unta ni. Haa, dan bagi mereka bersenyum, saya tahu ya Rasulullah. Dia kata, ok, Nabi bergurau saja. Ya. Jadi, bila sampai di Madinah, ok, maka bila Jabir nak, nak serahkan unta tu pada Nabi SAW, Nabi senyum. Nabi SAW senyum, Nabi, SAW senyum. Nabi kata, al wal-Jaman laka ya Jabir. Ya. Nabi kata, Hak, duit yang aku beri tadi tu, ya, bahkan Nabi letak satu offer kan, Lepas tu Nabi bayar offer tersebut dan Nabi bayar lebih lagi. Ada ha, dan Nabi SAW tahu dekat Madinah bila Jabir nak serahkan unta, dia kata, wahai Jabir, duit yang aku bayar tadi tu yang lebih berapa yang aku letak harga tadi tu untuk kamu dan unta ini pun untuk kamu juga. Subhanallah. Ha, eh? Terperanjat Jabir dan sedih. Ha, inilah akhlak Nabi Muhammad SAW. Nabi nak bagi. Sebenarnya Nabi nak bagi duit, nak tolong Jabir. Tapi Nabi SAW tak nak nampakkan sangat. Takut nanti orang malu kita kalau jumpa orang kita nak kasih orang kita kasi saja daripada pandang orang ke kadang, kadang ah ini sedekah untuk awak kadang, -kadang orang malu dan orang ada anak-anak macam sahabat ni mereka ni ada sifat malu yang tinggi dan mereka tak suka minta-minta dan mereka tak suka macam orang bagi mereka ni dalam keadaan yang macam memalukan mereka ya jadi nabi SAW bagi hilahlah bagi bagi cara supaya tak nampak sangat tapi Nabi sebenarnya nak bagi dia sebenarnya. Ha, dan Nabi bagi dia duit dengan cara beli unta dia. Kemudian Nabi hadiahkan balik unta itu untuk dia. Dan dengan wang-wang tadi sekalipun ambil. Ha, yang lebih lagi ambil tak apa. Untuk kamu, Wahai Jabir. Itu cara Nabi nak, nak meringankan beban dia. Ya? Dan dalam kelamaan bila beliau hidup di Madinah, sebagai kita faham, dia ada sembilan adik-adik perempuan yang perlu ditanggung. Bukan mudah. Alhamdulillah mudah kerana sekiranya. Dia, Alhamdulillah. Dan beliau pernah uh, didatangi oleh orang-orang Yahudi. Orang Yahudi ini bila menagih hutang sangat dahsyat orang Yahudi ni banker dekat Madinah. okay? jadi mereka ni yang mula startkan uh, amalan riba bila kasi orang pinjam dia nak ambil keuntungan dia buat peniagaan dalam, dalam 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 pinjaman ni ya yang mana sebenarnya melanggar hukum dalam kitab Taurat tu sendiri. Ha ya. Riba bukan hanya dalam agama Islam haram dalam agama Taurat agama Yahudi dan agama Nasrani juga pun haram sebab agama agama langit telah mengharamkan secara total tentang riba ni ya. Jadi orang Yahudi seperti biasa datang bagi pressure, pressurize. Pressure, pressure Jabir bin Abdullah, mana hutang kamu? Aku nak kau bayar hutang sekarang juga. Dan dia bikin kicu dan sebagainya. Jadi Jabir bin Abdullah dalam keadaan depression, dalam stres. Kita mungkin tak biasa dengan hutang banyak, Alhamdulillah. Tapi orang yang kena hutang ni, sampai nak kena tarik rumah, sampai apa lagi-lagi ada puak-puak yang zalim datang, menindas dan sebagainya. ya Kita dapat bayangkan macam mana ada orang betul-betul tak boleh kontrol bahkan ada zaman hari ini orang-orang yang tak beriman dan tidak ada agama ataupun tidak menghayati agama, tidak ada iman dalam hati, ada yang langsung bunuh diri pun kerana tak sanggup menanggung beban hutang dan menanggung malu ya. Ha, tapi uh, Jabir Abdullah dilihat di, di, di oleh ya, Nabi SAW, Nabi datang cuba bantu dia. Nabi sebut, "Wahai Jabir, kamu pergi ke uh, ke uh, penamin, kebun, ya ada ada uh, tamar-tamar, kurma-kurma yang banyak, kamu petik semua kurma tu, kamu asingkan. Kalau yang rutab, rutab, kalau yang ajwa, ajwa, kalau yang apa nama ni, uh, balah-balah, uh, kalau yang apa syafawi, syafawi, ambar, ambar, begitulah kamu atur. Kemudian Nabi SAW datang, Nabi pegang kurma-kurma uh, tersebut dan Nabi suruh orang-orang yang, yang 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 yang, yang apa menagih hutang tu ambil semua kurma-kurma tersebut untuk membayar hutang mereka. Selaras eh, dengan apa yang yang dihutang oleh Jabir bin Abdullah ataupun ayahnya ya Abdullah bin Amr ibnu Al-Haram ya jadi bila semua amik Yahudi Yahudi amik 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 Apa yang diperlukan yang yang dia punya ada juga yang lebih-lebih lagi siapa semua yang hutang semua amik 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 siapa Jabir kata sampai semua dah habis amik dah bayar hutang mereka semua masih banyak lagi tinggal kum kum tersebut ini sebenarnya mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Ini satu peristiwa tentulah ya. Ha, kemudian kedua uh, satu peristiwa lagi tuan-tuan ya. Apabila berlaku perang Khandak kita faham eh bahawa Jabir bin Abdullah ni Al-Ansari dia tak ikut perang Badar dan dia tak ikut perang Uhud ya. Ha, dia lebih kurang ada 21 peperangan dia ikut 19, Dua tak ikut Badar dengan Uhud sebab dia masih muda dan dia ada tanggungjawab bapa dia pergi perang, dia jaga adik-adik. Ya? Jadi Jabir bin Abdullah tuan-tuan, ceritanya dia pun berkahwin. Alhamdulillah. Dan ada yang baik mengatakan dia berkahwin dengan seorang perempuan janda yang lebih tua daripada dia. Jauh lebih tua daripada dia. Ha, jadi Nabi SAW pernah tanya dia, kenapa kamu berkahwin dengan perempuan yang jauh lebih tua daripada kamu? Sebab kamu dalam dua puluhan saja. Dua puluhan tahun. Kenapa kamu kahwin dengan wanita lebih tua daripada kamu? Tidak Kenapa kamu tidak kahwin wanita yang lebih kurang seusia yang kamu atau muda sikit? Jadi kamu dapat bermanja-manja, dapat anak yang ramai sebagai contoh. Eh? Ha, tapi beliau mengatakan, Ya Rasulullah, saya ada sembilan adik-adik perempuan yang ramai, yang masih kecil, yang masih sedang membesar. Saya kahwin dengan seorang janda yang agak dah berumur, jauh daripada saya, supaya janda isteri saya ini mudah-mudahan dapat memainkan peranan juga sebagai seorang ibu kepada adik-adik saya. Ha, itulah maklumat Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Ya? Eh? Ha, jadi dalam perang, dalam, dalam Azab uh, Ahzab atau perang khandak sama. Perang Ahzab dan khandak sama. Kota Madinah ni dia strategik untuk berperang dan juga dia dua dia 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 dia, dia, dia dibatasi dengan dua gunung yang yang besar. Kemudian ada tempat-tempat yang boleh masuk, maka sekitar ringkas cerita ni Sayyidina Salman Al-Farsi telah sarankan kepada Nabi SAW supaya kita gali parit. Ha, jadi parit yang kita pergi sangat dekat dekat Madinah ni ialah dia dah tak ada lagi cuma ia berdekatan dengan tempat Masjid Tujuh. Itu lokasi perang Azab. Ya. Ha, Masjid Tujuh tu belakangnya tu adalah Madinah. Kota Madinah. Tak berapa jauh. satu atau dua kilometer je lebih kurang ya. Ha, jadi bila nak gali parit ini, dia parit ini kurang lebih lebih kurang saya baca dalam 5 kilometer panjangnya dan dalamnya mesti lebih dalam. Dengan keadaan kalau kuda atau orang masuk tak boleh lepas masuk, tidak ada, ada lompat tak boleh lepas, jatuh dalam longkang atau jatuh dalam dalam parit tak mampu nak keluar balik. Ah, ha, itu maksudnya. Ya, itu dia tujuan. Jadi mereka ada cuma kurang daripada dua minggu, sepuluh hari lebih kurang untuk nak laksanakan parit ini. Mereka tak ada jentera, ya, tidak ada traktor dan sebagainya untuk nak korek. Mereka korek menggunakan tenaga. Ha, dalam masa 10 hari mereka kena settlekan. Ya? Jadi mereka korek, korek, korek dengan semangat perjuangan yang kuat. Okay, saya tak boleh bayangkan kalau 5 km punya panjang apa nama ni, uh, khandak tu, parit tu nak dibuat dengan tangan dalam masa 10 hari saya memang tak mampu kalau mentaliti saya kata tak mampu tapi Allah bantu dan semangat perjuangan para para, para sahabat ni mereka dapat laksanakan ya? Ha, kemudian ada satu batu besar yang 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 tak dapat nak dipecahkan maka mereka minta turun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka Nabi bertakbir Allahu Akbar Nabi hentak okey yang pertama Nabi kata kita akan insyaallah akan menakluki Rom ha, Rom tu satu yang besar tuan-tuan eh Rom eh okey dan kedua Nabi hentak Nabi kata kita akan kita akan menakluki Parsi dan hentakan yang ketiga kita akan menakluki Yaman insyaallah ya jadi waktu Nabi sang angkat tangan tu hentak tu nampak dekat perut Nabi SAW tu ada batu yang Nabi SAW ikatkan. Eh, ikatkan eh, batu. Kan? Lepas Nabi SAW ikat, maknanya sahabat tahu, Sayyidina Abdullah bin Jabir bin Abdullah nampak, ya, bahawa sebenarnya Rasulullah sedang tahan lapar. Dan semua orang tengah tahan lapar. Beberapa hari kurang makanan dan dan, dan bila dia apa, di, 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 di kepung tu, ha, makanan kurang ha, dan banyak semua sahabat tengah lapar, cuma Jabir bin Abdullah minta izin dengan Nabi Rasulullah. Boleh tak saya balik ke rumah sebentar? Nabi SAW izinkan. Maka dia balik ke rumah, dia jumpa isteri dia. dia kata, ada tak apa-apa yang kita boleh jamu Rasulullah SAW? Nabi SAW sedang lapar. Nabi ikat perut, aku tak sampai hati tengok benda ini rasa bersalah. Apa yang ada kita cuba jamu Nabi SAW, kita tak makan pun tak apa. Ya? Jadi isteri dia kata ada sikit daging. Eh? Yang sikit, cukuplah untuk dua tiga orang. Ya? Ha, maka beliau dengan happy datang balik jumpa Nabi SAW. Dia jamu Nabi SAW ajak makan di rumahnya. Tapi senyap-senyap lah. Lebih kurang dua tiga orang saja. Mamu Nabi SAW mengatakan, baik kamu balik dulu. Kamu bilang isteri kamu, jangan pegang apa-apa. Okay, biarkan nanti aku akan datang. Ha, ya? Maka Nabi SAW elankan kepada semua pelajar Islam. Hampir seribu orang untuk datang ke rumah Jabir. Ha, Jabir sangat takut. Kalau saya pun saya takut saya ada daging satu kilo saja. Tapi seribu orang jemputan datang, macam mana nak nak kasi makan? Of course, saya takut. Aa, tapi begitulah Rasulullah SAW punya mu'jizat. Jadi bila Nabi SAW masuk, Nabi pergi ke rumah dia, Nabi pegang, dan kemudian Nabi mempersilakan semua orang makan dan daging itu tidak habis-habis. Berkahnya semua orang dapat makan sampai kenyang. Itulah mukjizat Nabi Muhammad SAW yang berlaku di rumah Jabir bin Uh, Jabir bin Abdullah Al-Ansari dan yeah? banyak lagi kisah-kisah uh, lain. Contohnya yeah? ya, ini berlaku kepada Saidina uh, Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya. Abu Hurairah ni tuan-tuan, beliau adalah seorang sahabat yang paling banyak meriwayatkan Nabi SAW. Hadis Nabi SAW 5000 lebih hadis. Jabir bin Abdullah lebih 1500 hadis. Dia memang top 10, tapi yang paling banyak ialah Abu Hurairah. Abu Hurairah ni beliau adalah ashabus sufah Ya ashabu ashabu sufa ya. Ashabu sufa ni tuan-tuan memang ada sahabat-sahabat yang miskin yang nafkah mereka ditanggung oleh Rasulullah SAW. Satu hari Abu Hurairah kelaparan, kelaparan. Jadi dia nampak Abu Bakar As berjalan, jalan, dia cuba tanya. Tanya soalan yang dia dah tahu sebenarnya. Tapi bukan tanya soalan, dia cuma harapkan bila dia tanya soalan tu Abu Bakar sendiri tanya dia dah makan ke belum. Itu yang diharapkan, ya. Sebab dia terlampau sangat lapar. Tapi dia nak minta terang-terang, dia malu. Ini sifat sahabat yang benar. Bukan suka-suka minta orang. Dia cakap dia malu. Dan orang yang orang, -orang sahabat Nabi ni, alim-alim, yang warak-warak ni semua, mereka tak akan cakap minta orang begitu saja. Dia akan cuba tahan. Ya, Itu sifat mereka. Mereka tak suka macam. Jadi istri nak aninah sebenarnya, dia tak suka minta-minta dengan orang. tidak. Ya, kalau betul orang tanya, dia baru dia jawab dengan cara jujur. Ya. Jadi Abu Bakar Sina pun tak perasan jawab dan Sina Abu Qasir jalan. Dah terlepas. Alamak dia katakan, Ya Allah, terlepas Abu Sina. Tak apa, kita tanya Omar Khattab. Omar Khattab jalan pun dia, Abu Hara tanya. Wahai Umar. ada soalan aku nak tanya kamu gini, gini, gini. Umar jawab, sedangkan jawapan tu Abu Hara dah tahu. Tapi Umar Khattab tak perasan, tak dapat tangkap yang dia cuba nak tanya. Pasal apa? Dia nak makan. Ha, eh? Jadi Nabi SAW nampak. Nabi pandai. Nabi dah tahu. Ini adalah Abu Hara, dia, dia lapar. Maka Pendekkan cerita, Rasulullah panggil Abu Hurairah datang ke rumah dia. Ada segelas susu. Nabi SAW tanya Sayyidina Aisyah, siapa susu yang kasih ni? Dia bukan sedekah, dia hadiah. Okey, maka Nabi boleh minum. Nabi ambil air susu tersebut. Nabi kata dengan Abu Hurairah, jangan minum dulu, kasih pada asal Sufa yang lain dulu. Sebab Abu Hurairah ketua kan, kasih yang bawa-bawa dulu. Abu Hurairah kata dalam kata, alamak, mestilah habislah ya. Kalau susu satu gelas nak kena share berapa-berapa belas orang, nampak-nampaknya tak rapat lah. Ya? Ha, kalau saya pun, kalau kita pun nampak Allah dah tengah haus, ada apa, air segelas, nak kena share dengan 10 orang, nampak-nampak kita yang last one ni, kita minum, confirm tak cukup lah. Confirm dah habis, kita tak dapat apa-apa. Tapi ini mukjizat Nabi SAW satu kali lagi, bahawa Nabi SAW, bila dia bagikan air tu, kepada semua sahabat sufah, semua minum-minum-minum dengan sepuas-puas dia tak habis sampai ke Abu Hurairah minum-minum. Ada sikit lagi minum. Minum, minum, minum pun sampai dia betul-betul hilang dahaga dan kenyang pun. Masih belum habis lagi. Ah, Subhanallah. Ini antara mukjizat Nabi Muhammad SAW. Yang mana Jabir bin Abdullah ni, kita tengok cerita dia pula. Dia mengatakan, bila Nabi SAW bagi aku unta tu dan duit yang Nabi SAW bagi aku tu, ya sampai itu jam umur aku 20-an tahun, sampai umur aku 90 lebih tahun pun, duit aku tu aku tak duit yang nabi pakai aku masih simpan aku tak pakai lagi pun. Ah ha, ini ini Jabir Abdullah Mushid. Ya. Ah ha, ada kemudian dia apa? Dia dia dia, dia kata unta tu pun sihat dan aku punya duit yang nabi bagi tak pakai-pakai pakai sampai umur 90 lebih tahun. Sebab Jabir bin Abdullah hidup 94 tahun tuan-tuan. Ah -tuan. ha, begitulah ya. Ah ha, jadi ini cerita pasal Jabir Abdullah banyak berkah. dan lepas 46 tahun bagaimana yang saya katakan tadi beliau telah telah menggali kubur ayahnya di Uhud ya uh, selepas 6 bulan ayahnya dikebumikan di masih lagi masih lagi macam baru lepas tu lagi 46 tahun telah berlaku banjir di, di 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 kawasan gunung uh, Uhud tu maka uh, jenazah jenazah yang syuhada Uhud ya telah terkeluar maka orang kata wahai Abdul Al Jabir jenazah bapa kamu Abdullah Abdul telah terkeluar uh, maka dia pun datang pergi tengok betul dan dia bila tengok masih berdarah lagi dan masih bau terlalu harum macam haruman kasturi atau lebih lebih harum kemudian uh, nak ditanamkan ke sekali lagi pasal dah terkeluar jalan-jalan tersebut itulah ceritanya Allah bagi contoh Abdullah tu bapa Jabir tu mati syahid ya dan Jabir bin Abdullah hidup terus dan beliau wafat ketika usianya 94 tahun ya ketika beliau wafat Uh, anak kepada Sayyidina Osman bin Affan, Abban ya, Yang telah mengimamkan solat jenazah Bagi Jabir bin Abdullah Al-Ansari ya. uh, Dan Abban ni antara orang-orang yang pertama sekali tulis Sirah-sirah Nabi Muhammad SAW Dibukukan dan sirah-sirah para sahabat-sahabat Rasulullah SAW Dan banyak lagi ulama' dapat tu bikin ya. Alhamdulillah, ini cerita sikit Pasal Jabir bin Abdullah Bagaimana tawaduknya beliau, bagaimana zudnya beliau dan akhirnya beliau telah membesarkan adik-adiknya. Bayar hutang-hutang bapaknya. Dan hidup dengan uh, Alhamdulillah dan yang semua cukup. Ya. Uh, itulah berkat doa Rasulullah SAW. Dan berkat kesungguhan dan kesabaran dia. Dan beliau telah menghadiri semua masyahid. Semua peperangan yang 21, 19 dia, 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 dia ikut. Cuma badan dan urus saja dia tak ikut kerana dia masih muda. Dan dia diminta oleh ayahnya supaya jaga adik-adiknya. Inilah cerita tentang Jabir bin Abdul Al-Ansari. Ya. Uh, dia telah ditanamkan ikut rakyat yang kuat di Madinah, di Baqib. Uh, tapi saya uh, pernah juga terjumpa waktu saya pergi ke Iraq, ada juga uh, makam Jabir bin Abdul Ansari di Baghdad. Tapi saya rasa lebih kuat di Madinah. Ya, uh, Siapa yang berlaku dekat sini, Alhamdulillah. Dan akhirnya Jabir ini hidup aman, dia mati dalam keadaan husnul khatimah insyaAllah. Dan begitulah antara sahabat-sahabat Nabi yang paling hebat dan dia telah meriwayatkan lebih dari 1500 hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah kisah Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Semoga kisah ini memberi kemanfaatan bagi diri kita insya-Allah dan mudah-mudahan kita lebih cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mencintai sahabat-sahabat Nabi sallallahu yang banyak jasanya pada Islam ya. Semoga Allah redha pada kita sebagaimana Allah redha pada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita menjadi orang-orang yang mendapat رحم الله سبحانه وتعالى إن شاء الله آمين يا رب العالمين سكنوا بالله توفيق والهداية والرضا عن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته